Saya jemput bandar kucing. Terima kasih Tuan Yang Dipertua kerana bandar kucing telah diberikan peluang untuk berbahas Belanjawan 2026 kali ini. Belanjawan ini jelas telah meletakkan pelan halat tuju kewajaran persetuan untuk meletakkan Malaysia kembali ke landasan fiskal dan memulihkan kesihatan ekonomi negara meskipun ketidakpastian Geopolitik sedunia Tahniah dan syabas saya ucapkan kepada Yang Berhormat Tambun dan juga Kerajaan Madani Tuan Yang Di-Pertua izinkan Saya menyentuh satu isu yang sangat dekat Pada hati saya dan juga berkepentingan ramai Kita semua masih terkial-kial Dan terkesima dengan insiden Negeri ngeri yang berlaku Di sesebuah sekolah menengah baru-baru ini Di mana seorang pelajar lelaki Yang dikuatiri telah Dipengaruhi kandungan ganas dalam talian Sehingga telah mendorong Dia untuk menikam dan membunuh seorang pelajar perempuan di sekolah tersebut. Tragedi ini telah menggemparkan seluruh negara, mencucuk lubuk hati setiap ibu bapa dan menedahkan satu realiti yang amat menakutkan. Betapa dunia cyber dan kadungan gelapnya boleh meresap masuk ke pagar sekolah, meracuni fikiran anak-anak kita dan akhirnya menghilangkan nyawa yang tidak bersalah. Tuan yang dipertua, darah telah tumpah. Seorang anak telah meninggal. Sebuah keluarga terhancur. Di tengah-tengah kesedihan dan kemarahan inilah, kita semua bersetuju bahawa kita tidak boleh berdiam diri. Kita perlu bertindak. Kita perlu menghalang tragedi seperti ini daripada berulang. Oleh itu, walaupun insiden ini berlaku di sekolah, dan memang ada tanggungjawab untuk kita memastikan satu peristiwaan yang selamat. Namun, insiden tersebut tidak bermula di sekolah. Pemikiran dan minda pelaku kesalahan tersebut telah dipengaruhi, malah dirosakkan lama sebelum itu. Dan salah satu sebab utama adalah pengaruh dari media sosial dan juga laman web. Oleh itu, saya menyokong hasrat kerajaan untuk menyekat pengaruh yang tidak sihat dalam media sosial terhadap anak-anak kita. Langkah proaktif ini selawi dengan komitmen global untuk menjadikan alam cyber sebagai ruang yang lebih selamat. Perancangan sebagai contoh telah memperkenalkan undang-undang yang melarang penggunaan media sosial utama seperti TikTok, Instagram, Facebook di sekolah bagi mengurangkan gangguan dan buli cyber. Langkah-langkah seumpama ini bukanlah untuk menyekat kebebasan, tapi untuk membina benteng yang melindungi minda dan emosi anak-anak kita yang masih mudah terpengaruh. Dengan mencontohi amalan terbaik ini, kita bukan saja dapat memerangi isu cyberbully dan scam dengan lebih berkesan, malah kita boleh melabur untuk melahirkan generasi yang lebih fokus, sehat mental dan celik digital. Namun dalam keadaan tergesa-gesa dan beremosi inilah, kita Walaupun kita membincangkan satu langkah yang mungkin berniat baik Saya khuatir jika tidak dilakukan dengan betul Mungkin membawa mudarat yang lebih besar daripada kebaikan yang kita ingin capai Oleh itu, Tuan Yang Betul, izinkan saya minta beberapa penjelasan Dan juga cadangkan beberapa uh, uh, cadangan dalam isu yang penting ini Nombor satu, saya ingin minta penjelasan daripada Kementerian Tentang punca kuasa pelan pengawalan media sosial ini Pertama, dari segi punca kuasa Adakah ia dilaksanakan di bawah pindaan Akta Komunikasi dan Multimedia yang telah digunakan untuk kita melesenkan media, media platform social media atau kerajaan merancang untuk memperkenalkan satu akta khusus yang lebih komprehensif seperti Online Safety Act di UK dan juga di Australia yang mempunyai mekanisme perlindungan yang lebih tersusun. Ini penting kerana kalau kita lihat pindaan dalam Akta MCMC tersebut syarat lesen ini hanya dikenakan kepada platform yang ada 8 juta pengguna. Jadi bagaimana kerajaan ingin menangani platform yang lebih kecil yang juga mengandungi banyak elemen kandungan negatif seperti scam, bully cyber dan kandungan berbahaya yang lain. Tuan Di Pertua, jika benar, ini akan mencipta satu kelompongan undang-undang di mana platform sebegini tidak termasuk dalam kawasan yang sepatutnya. Sebenarnya kandungan negatif bukan saja dalam platform yang besar seperti Facebook, IG dan sebagainya. Namun dalam platform yang lebih kecil, izinkan saya namakan beberapa. Contohnya Reddit, Discord atau yang juga yang lebih mendalam di dark web. Malah banyak underage grooming sebenarnya berlaku di chat group dalam permainan kanak-kanak seperti Roblox, Fortnite dan banyak lagi. Bagaimana kita nak kawal platform tersebut dan tidak hanya fokus pada platform yang besar yang sebenarnya mempunyai filter atau safeguard yang lebih baik daripada platform yang lain. Jadi saya bimbang nanti kita dengan izin we miss the trees, the forest for the trees. Dan sedang kita berhasrat baik untuk melindungi anak-anak kita di platform tersebut. Tapi pengawal negatif sebenarnya di platform lain yang kita mungkin tak ada punca kuasa untuk mengawal. Nombor dua, saya nak tanya tentang isu penyimpanan dan pengurusan data yang yang menyimpan maklumat peribadi sensitif. Kat pengalaman, biometrik dan sebagainya, seluruh pengguna. Salah satu kaedah yang telah dicadangkan oleh Yang Mohd Menteri adalah penggunaan EKYC. Saya sendiri tidak menentang penggunaan EKYC namun persoalan utamanya, siapa yang menyimpan data tersebut? Senario adalah jika platform media sosial sendiri yang menyimpan data tersebut, ini menimbulkan risiko kerana setiap platform mempunyai tahap keselamatan yang berbeza. Dan soalan prinsipnya dan pokok adalah adakah ia betul untuk platform atau third party untuk menyimpan data peribadi yang penting tersebut? Dan jika kaedah seperti EKYC digunakan atau kaedah lain, siapakah akan menanggung kos integrasi terhadap platform tersebut? Platform media sosial atau media kecil dan sebagainya akan menanggung kos teknikal yang besar untuk menyepadukan sistem EKYC dengan infrastruktur yang sedia ada. Saya bimbang ini ada satu halangan untuk mendapat buy-in daripada platform tersebut dan juga akan berlaku satu pemindahan kos kepada pengguna di mana pengguna mungkin ada kena bayar yuan tersembunyi, perkhidmatan yang lebih mahal ataupun peningkatan iklan dalam uh, uh, platform tersebut. Oleh itu, Tuan Yang di saya ingin mencadangkan satu penyelesaian alternatif yang dapat menangani kebimbangan privasi data sampai masih mencapai maklumat melindungi penggunaan uh, anak-anak kita. Daripada memelukan platform media sosial menyimpan data eKYC ini saya mencanakan pendekatan yang lebih selamat. Pertama kita menggunakan infrastruktur MyDigital ID sedia ada sebagai asas pengesahan. Kerajaan boleh menggunakan kod pengesahan satu voucher, satu kod token atau QR code melalui platform MyDigital yang boleh digunakan untuk membuka akaun dalam media sosial tersebut. Dengan cara ini data sensitif rakyat kekal disimpan dalam oleh kerajaan. Makana, manakala platform media sosial hanya menerima token pengesahan dari, tanpa akses kepada data peribadi pengguna. Ataupun alternatif kedua, kita tahu data yang sensitif ini semua kerajaan sudah ada di Jabatan Pendaftaran Negara, JPN. Mungkin kita boleh wujudkan satu portal khas di JPN untuk tujuan ini di mana rakyat yang ingin mendaftar satu akaun sosial Mereka kena masuk kepada portal JPN ini dan meminta satu juga kod atau voucher Ataupun QR kod di mana mereka perlukan untuk membuka satu akaun di uh, uh, media sosial Jadi ini memastikan hanya individu yang memenuhi syarat umur boleh membuat akaun Sementara mengelakkan pemindahan data peribadi kepada pihak ketiga. Jadi pendekatan ini menyelesaikan beberapa masalah utama data kekal dalam jagaan kerajaan yang sudah pun mempunyai akses terhadap maklumat tersebut. Platform media sosial tidak perlu menyimpan data sensitif, mengurangkan risiko kebocoran data daripada pelbagai platform, menjamin keseragaman dan dalam proses pengesahan dan juga memanfaatkan infrastruktur sedia ada dengan kos yang lebih cekap. Ini jalan tengah yang sebenarnya untuk melindungi privasi rakyat sambil masih mencapai maklumat perlindungan pengguna. Tambahan pula, kita juga perlu mengakui bahawa sebahagian besar iklan penipuan di media sosial diluluskan tanpa sebarang usaha wajar untuk menapis. Oleh demikian, mungkin Malaysia boleh mencontohi pendekatan uh, progresif di Singapura di bawah Online Criminal Harms Act OCA yang mewajibkan pengesahan mandatory bagi semua periklanan. Seperti yang telah dilakukan oleh Meta yang mengeluarkan notis untuk mengamaskini keperluan pengesahan bagi semua periklanan di Facebook yang menyasarkan penonton di Singapura kita juga perlu melaksanakan dasar yang sama untuk melindungi pengguna di Malaysia. Prinsipnya haruslah tegas. Jika mana-mana periklanan gagal disahkan dengan dokumen pengenalan tempatan atau pendaftaran SSM yang sah, maka platform media sosial tidak boleh membenarkan mereka untuk menjalankan sebarang iklan yang menyasarkan warga negara Malaysia. Langkah proaktif dan tepat sasaran inilah yang akan secara signifikan mengurangkan jumlah ikan penipu scam di platform-platform tersebut. -platform tersebut. Tuan yang dipitua, kita juga tak boleh lupa untuk melaksanakan program literasi digital yang menyeluruh. Pelindungan yang terbaik adalah pencegahan. Kita haruslah melancarkan kempen pendidikan nasional yang mengajar kewaganaan negaraan digital. Cara berinteraksi dalam talian dengan penuh hormat dan tanggungjawab. Pemikiran kritis bagaimana untuk mengenal pasti maklumat palsu dan individu yang berniat jahat. Keselamatan praktikal, cara menggunakan tetapan privasi dan melaporkan kandungan berbahaya. Selain itu, kita juga haruslah melihat untuk meningkatkan peranan ibu bapa dan juga penjaga. Kerajaan haruslah bekerjasama dengan Kementerian Wanita seperti ya, ya YB Nancy di sini dengan NGO, NGO dan pihak sekolah untuk memberi sumber dan panduan kepada ibu bapa tentang cara memantau, membim, membimbing anak-anak dalam dunia digital. Komunikasi terbuka antara ibu bapa dan anak adalah pertahanan utama yang paling penting dalam isu ini. Kita juga perlu memperkukuhkan sistem sokongan dan saluran aduan. Pastikan platform media sosial bertanggungjawab dan bertindak pantas terhadap aduan. Wujudkan saluran aduan di Kementerian Pendidikan dan Kementerian Dalam Negeri yang mesra pengguna, mudah diakses dan memberikan maklum balas yang jelas kepada pengadu. Selain itu, Tuan Yang Dipertua, Kebimbangan bahawa langkah ini akan menjejaskan hak asasi, enormiti dan kebebasan bersuara juga haruslah dijelaskan sebaik-baiknya. Jika boleh, juga jelaskan safeguards yang akan dilaksanakan supaya tidak disalahgunakan oleh mana-mana kerajaan untuk menyekat dan menekan mana suara yang bertentangan dengan haluan kerajaan pada masa itu. Tuan Yang Di-Pertua, Darah yang tertumpah di koridor sekolah ini, harus menjadi seruan terakhir untuk kita bertindak dengan bijaksana, bukan dengan tergesa-gesa. Marilah kita hormati memori mangsa dengan membina sistem perlindungan yang benar-benar berkesan, bukan dengan mengambil langkah drastik yang mungkin membawa kesan yang tidak diingini. Tetapi bersama-sama membina sebuah kampung digital yang bertanggungjawab di mana setiap pihak memainkan peranan mereka. Saya berharap kita akan utamakan penyelesaian pragmatik seperti pengasahan pengiklanan pengukuhan My Digital ID dan pendidikan digital secara menyeluruh. Pada para ibu bapa, pendidik dan rakyat Malaysia, marilah kita bersama-sama memikul tanggungjawab ini. Bukan dengan menyerahkan segala tanggungjawab kepada sekolah ataupun kerajaan, tapi dengan aktif membimbing anak-anak kita menjadi warga negara digital yang baik. Pilihan hari ini akan menentukan sama ada kita mengenang tragedi ini sebagai titik tolak kelahiran Malaysia yang lebih celik digital atau sebagai detik kita melakukan sesuatu penggadaian atas nama keselamatan. Satu pertukaran yang mungkin kita akan sesali bagi generasi yang akan datang. Jadi tuan yang utama, yang tuan yang dipertua. Ini memang satu isu yang sangat dekat pada hati kita semua. Saya berharap kerajaan akan menjelaskan pelan rancangan mereka untuk melindungi anak-anak kita. Sebelum saya berakhir, saya ingin membawa satu isu dengan cepatnya tentang campur tangan syarikat insurans dan TPA dalam keputusan klinikal. Saya tahu ini satu isu ketika yang telah lama berlarutan. Campur tangan syarikat insurans dan terpati administrator dalam keputusan klinikal profesional kesihatan sebenarnya lama berlaku. Tetapi semakin melampaui batas. Kerana satu survey yang dilakukan oleh Code Blue telah menunjukkan bahawa hampir 90 lebih peratus daripada keputusan klinikal professional ke professional adalah terpengaruh oleh oleh syarikat insurans dan juga TPA. Bagi saya jika ia mengganggu atau menjejaskan kualiti kesihatan atau kualiti servis kesihatan kepada pesakit ataupun menjejaskan prognosis mereka ini sudah Yes, cross a line. Dan kita haruslah mungkin uh, uh, tubuhkan satu entiti bebas untuk mengawal selia the TPAs dan juga insurance uh, companies ini. Jadi dengan itu saya mohon menyokong. Sekian terima kasih. Baik